Nak pergi beli cucu. Cucu apa telinga Hindu eh? Ha, jadi kenalah ingatlah ya pakai topeng. Ha, jadi pakai topeng ya. Ha, jadi nak pergi beli ya. Cucu ya. Telinga Hindu ya. Ha, jadi mahal lah ya pakai topeng kejap. Jadi nak pakai topeng ni mudah aje. Ha, jadi nak keluar kereta ambil beg duit, cabut pergi beli. Okey. Nak pergi beli cucu merah eh? Mana nak pergi cucu je. Nampak tu. Pergi beli je. Hai kau. Ambil RM5 dia. Tak apa, makan. Tak apa, dia masak tak? Haa, tak apa. Sekejap ya. Kau nak ni satu. Ni dia. Sama pisang eh? Haa, sama. Kerengan je. Dia dah patah-patah kan. Tak apa. Manis kan. Okey. Itu dia. Okey. Oh, satu geng. Sorry. Dia ada pusat. Tak apa, dia bubur plastik besar. Tak apa, tak ada. Okey. Ada yang ni bubur ni sebab ni patah. Oh, okey. Sorry lah, tengah makan. Ada masalah. Kira sekali ni pisang. Piti? Yang sana berapa? RM5. Sayang, gue beli pisang dia. Adik buat dalam ni lah. Maaf lah. Boleh. Okey, terima kasih. Okey, sama. Okey, sama. Lebih kau minta alat. Orang menanam ni bukan senang. Okey. Terima kasih. Masih ada? Okey, sama. Assalamualaikum. Tunggu ya. Oh, kerja apa pula? Ya. Nak sedekah lah. RM2 Tak berkam keluar kan bagi abang.